Wow, ini kok bisa, geng? Ini mustahil tapi nyata. Ini kalau bukan pemimpin yang hebat, tak mungkin terjadi, geng. Malaysia itu negara disegani dunia. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Sutori Sebelum video ini saya mulai Gimana kabarnya kalian semua Semoga semua yang menonton video ini Baik-baik saja dimurahkan rezekinya Selalu berpikiran yang positif Dan dijauhkan dari mara bahaya Oleh Tuhan Yang Maha Esa Mengguncang dunia geng Lagi-lagi Malaysia mendapatkan perhatian dunia negara Malaysia disegani dunia itu karena perjuangannya kini lagu saya anak Malaysia dinyanyikan di negara Ethiopia ketika Perdana Menteri Malaysia Datuk Sri Anwar Ibrahim telah berkunjung ke sana oke nggak usah berlama-lama kita tengok dulu videonya nanti baru kita sambung komentarnya Hmm. Afrika ini gini ya. dikasih bunga, masya Allah. Begitu harmonisnya ya, Itopia Negara jauh tapi berkait dengan kita Lawatan Anwar ke Addis Ababa Ibu kota Ethiopia membuka lembaran baru persahabatan 60 tahun kedua-dua negara. Bukan sekadar mengeratkan hubungan dagang dengan negara tuan rumah, Kesatuan Afrika, Ethiopia sebenarnya ada hubungan lebih jauh dengan hati kita. Misalnya, peristiwa hijrah pertama yang diarahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ke kota Habsyah dan disambut baik oleh Raja Najasyi setelah umat Islam diboykot oleh kafir Quraisy di Mekah. Hijrah ke Habsyah yang terletak di Ethiopia itu turut disertai sahabat terdekat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti Uthman Affan serta anak baginda Rukayah binti Muhammad. Siti saja isteri nabi Ibrahim yang melahirkan Ismail alaihissalam serta diingati sehingga hari ini setiap kali ibadat umrah juga dikatakan berasal dari Ethiopia Ethiopia adalah gerbang ke pasaran Afrika Timur yang kaya dengan hasil bumi serta potensi perdagangan dengan Asia Tenggara pembukaan semula kedutaan Malaysia setelah ditutup selama 42 tahun menandakan era baru persahabatan yang panjang kalau kita hanya dengar sekilas ataupun kita tengok sekilas dengan negara Ethiopia menyanyikan lagu saya anak Malaysia itu biasa-biasa aja tapi sebetulnya ini mengandung makna banyak makna lagu nasional negara itu membawa nama harum negara juga geng. Nah, ketika uh, sambutan sambutan perdana menteri Malaysia dinyanyikan dengan Lagu "Saya Anak Malaysia" itu sangatlah mendapatkan kehormatan yang harmoni dan sungguh-sungguh sangat positif. Dan dari sini, saya baru yakin ternyata Malaysia itu negara disegani di beberapa negara lainnya di dunia ini, apalagi negara Afrika dan Malaysia. Ini negara-negara sama-sama umat beragama Islam. Dan bu Malaysia bukan hanya berhenti di situ saja. Kini ada pula uh, video yang bertajuk Dunia Terdiam Seketika. Keberanian Malaysia buat negara besar takut nak bersuara. Wow. Ketika kita dengar takjuknya ini, ini macam wah ngeri banget yang membuat hati kita ini macam nyesek. Entah ini nyesek kebahagiaan ataupun nyesek dengan iri karena teringin negara kita macam di Malaysia. Oke okay, nggak usah berlama-lama geng, langsung kita tengok dulu videonya. Pernah tak terfikir macam mana sebuah negara kecil di peta dunia tiba-tiba jadi tumpuan seluruh dunia Malaysia oh. kini bukan sekadar nama di rantau Asia Tenggara, tapi simbol kepada keberanian dan kebijaksanaan dalam membuat keputusan besar daripada langkah diplomasi yang matang kepada cara Malaysia mengurus isu global dengan tenang tapi tegas semuanya buat negara-negara besar tertanya-tanya apa rasia Malaysia sebenarnya dunia mula memerhati bukan sebab kekayaan tapi sebab keberanian Malaysia mengambil pendirian sendiri. Inilah kisah bagaimana Malaysia perlahan-lahan membina maruahnya di mata dunia Wah. tanpa perlu meniru sesiapa pun. Sekali lagi Malaysia mendapat perhatian dunia. Hari tu kecoh, satu dunia presiden China datang tak meja. Tapi kali ini dia lain sikit. Menara ikonik kita Merdeka 118 menjadi mercu tanda dalam filem terbaru Marvel, Thunderbolt. Mulanya cerita ni Korang akan tengok Scene Yelina Dia terjun dari puncak Menara bangunan ni Jadi hari ni kita nak tengok Apakah kisah di sebalik bangunan Kedua tertinggi di dunia Bangunan ni dibina betul-betul Bersebelahan dengan Stadium Merdeka Iaitu tempat laungan kemerdekaan pertama negara Pada 31 Ogos 1957 ketinggian dia adalah sekitar 2227 kaki dan mempunyai 118 tingkat. Kos untuk bina bangunan dia adalah sekitar 5 bilion ringgit dan direka oleh firma arkitek dari Australia. Tapi yang bestnya dia bukan sekadar reka untuk cantik, tapi bangunan ini diinspirasikan daripada bentuk tangan Tengku Abdul Rahman ketika melaungkan merdeka. Dan dalam Merdeka ni ada macam-macam Antaranya hotel mewah Pusat beli belah Ruang oh. pejabat kediaman dan juga dek pemerhati yang bakal jadi yang tertinggi di Asia Tenggara. Mm. Waktu malam dia punya lighting dia ikut garisan bentuk geometri Melayu dan dalam mm. filem Thunderbolt ni Merdeka 118 jadi salah satu lokasi penting untuk operasi mereka. Tak silap dalam filem ni dia ada sebut empat kali lah Malaysia. Jadi agaknya lepas ni orang mereka bila tengok cerita Marvel ni baru dia tahu oh Malaysia ni bukan calang-calang. Siapa kat sini dah tengok ชิตตะเดือบุรีอักตุบณัปกรณ์ชูบุกกรเมเนกประวัติคือทุกายที่ประกาศว่าหรือมาลงทุนในประเทศไทยหรือประกาศว่าจะลงทุนในประเทศไทยเขาไปลงทุนในมาเลเซียแล้วอ่าแล้วก็แล้วประกาศตัวเลขแล้วนะครับมีอเมซอนกูเกิลเอ็นวีเดียนะครับเฟซบุ๊กไบแดนแล้วก็อินเทลแล้วก็มากกว่านี้ อันเนี้ยสามหมื่นล้านยูเอสนะครับซ,ซึ่งตัวเลขเนี้ยในยะที่มันสําคัญของมันนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราคิดถึงเรื่องอความเป็นหับทางเทคโนโลยีของอาเซียนเราจะต้องคิดถึงสิงคโปร์นะครับแต่ว่ารอบนี้มันคือกลายเป็นรอบที่เงินมันลงที่มาเลเซียมากกว่าสิงคโปร์ครับแล้วจากการที่เราได้พูดคุยกับรัฐบาลของมาเลเซียน,นี้เขาก็ ขวดมาไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาก็บอกว่า mm hmm. เขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเขามั่นใจว่ามาเลเซียเป็นหับทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน AI และทางด้าน Data Center ของอาเซียนแล้วแล้วเราก็ถามว่าเอ๊ะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันมีการลงทุนในสิงคโปร์มาก่อน Penganjuran sidang mm hmm. ASEAN <c oughs> mencuri tumpuan dunia apabila negara menerima pujian meluas daripada pemimpin antarabangsa. Perdana Menteri China Li Qiang menyatakan penghargaan ah terhadap usaha Malaysia mengumpulkan mm hmm. negara-negara dari a s i t e n a r Rantau Teluk dan China dalam satu platform bersejarah yang mempromosikan keterbukaan serantau dan kerjasama pelbagai hala. Hmm. Selain itu, Presiden Indonesia Prabowo Subianto turut mengiktiraf kepimpinan Malaysia dalam memastikan kelancaran sidang serta menyokong dialog yang konstruktif dalam menghadapi cabaran bersama seperti perlindungan perdagangan dan ketegangan geopolitik. Dari Timur Tengah, putera mahkota Arab Saudi, Mohammed bin Salman, menyampaikan penghargaan terhadap komitmen Malaysia dan menegaskan bahawa ASEAN 25 membuka lembaran baru dalam hubungan Asia Tenggara dan negara-negara Teluk mana ia dilihat mampu mempercepat integrasi dalam bidang pelaburan, tenaga dan teknologi antara kedua-dua rantau. Lebih mengejutkan, Singapura yang jarang memberikan pujian terbuka turut mengiktiraf kejayaan ini. Perdana Menteri Singapura Lawrence Wong menyifatkan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN yang bertenaga dan berkesan serta mengucapkan tahniah kepada Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim atas penganjuran yang cemerlang. Beliau turut menyatakan komitmen Singapura untuk terus bekerjasama dengan Malaysia dalam mengukuhkan integrasi serantau. Sidang kemuncak ini merupakan kali pertama ASEAN berjaya melibatkan secara langsung negara-negara Majlis Kerjasama Teluk GCC bersama China di mana ia satu pencapaian diplomatik yang belum pernah berlaku sebelum ini. Sebelum oh. ini di berita 757 pemerhati sama telah menggesa Anwar mengambil kesempatan menerusi penganjuran ASEAN 25 untuk memulakan langkah penting dalam menjadi menjadikan gabungan ASEAN campur tiga bersama China, Korea Selatan dan Jepun membentuk gabungan blok baharu dan sekaligus menjadi powerhouse ekonomi global baharu. Namun begitu, pemerhati turut memberi peringatan bahawa kejayaan diplomatik ini mesti diterjemahkan kepada pembangunan ekonomi domestik yang mampan. Katanya, walaupun pencapaian di peringkat antarabangsa sangat memberangsangkan, ekonomi tempatan masih berdepan cabaran makroekonomi yang memerlukan perhatian serius agar Malaysia tidak hanya unggul di pentas global tapi turut makmur di dalam negara. Ramai hmm. orang tanya why do you love Malaysia? You are not Malaysian. I am not Malaysian but my children are Malaysian and this is the reason why I love Malaysia. Then I feel so proud because Malaysia adalah sebuah negara yang masih berani bersuara, negara hmm. yang tak tunduk pada kezaliman. Di dunia yang semakin diam bila melihat penderitaan, Malaysia tetap tegas berpihak oh. pada kemanusiaan. Hmm. I'm so proud of Malaysia. I'm I'm so proud because my kids are Malaysian. I live in Malaysia. Sebab inilah nilai yang anak-anak saya akan bawa bila mereka besar nanti. Inilah sebab mm. saya cinta Malaysia. First nice. to Malaysia, bro. I was hyped I was like, Malaysia the best country in Southeast Asia. I'm ready to argue. People in the comments, Terry. Shh. We don't want people to know we live in trees. and stuff yeah, yeah, yeah. Now I get why y'all say that. <laughs> this is Wakanda. You don't want everybody here. Yeah. You gotta be respectful. If you mess up a place that's respectful, if you make them mad, oh, you in trouble. What's the most interesting place you visited? Um. God, I've visited lots of places, but uh, I really like Kuala Lumpur. I went to an amazing temple there um, that I absolutely loved. I think a lot of the time when I go to Asia, it's some of my favourite um, experiences. Um, but then, you know, there are so many places that I still haven't yet been to. Um, and the same, you know, for for Europe I feel like every every single city is so different. Um, so that's always really exciting too. Patutlah sedara dunia Islam cukup respek dengan PMS kita dan negara kita juga dipandang tinggi oleh negara-negara Islam seluruh dunia. Malaysia bukan hanya berada di kelompok 10 teratas ekonomi Islam terkuat di dunia, malah berada di tangga yang pertama sedara. Cuba sedara tengok skor indeks dekat atas tu. Malaysia berada di tangga yang pertama meninggalkan tangga kedua dengan jurang perbezaan yang cukup besar. Kita sebagai rakyat Malaysia seharusnya merasa bangga dengan pencapaian Malaysia selaku negara Islam yang tersohor saudara. Tapi itulah saudara, ada pula di kalangan rakyat Malaysia yang tak habis-habis nak condemn negara kita. Sedangkan dunia Islam sendiri memandang tinggi negara kita. Semoga PMX dan seluruh pentadbiran kerajaan perpaduan terus bekerja kuat. Kita juga harus mainkan peranan support madani kita. Malaysia melakar kejayaan penting apabila mengatasi Thailand sebagai destinasi pelancongan paling ramai dikunjungi di ASEAN bagi suku pertama 2025. Laporan yang memetik Vietnam Express melaporkan, data rasmi dari beberapa negara ASEAN itu menunjukkan Malaysia menerima lebih 10.1 juta pelancong asing dari Januari hingga Mac tahun ini. Thailand pula mencatatkan 9.55 juta pelawat manakala Vietnam dan Singapura masing-masing menerima 6 juta dan 4.31 juta pelancong. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Koming berkata pencapaian ini selari kejayaan Malaysia yang muncul sebagai pelaburan langsung asing di Asia. Beliau juga menyifatkan pelantikan Malaysia sebagai Presiden Perhimpunan UN Habitat baru-baru ini sebagai pengiktirafan terhadap kepimpinan negara dalam pembangunan bandar mampan.

없어. 먼지가 없어 <laughs> 제 한국 친구 중에 한 명이 이렇게 이민했어요 그때 어, 왜 이민했냐고 먼지 때문에 이민했 <laughs> 어. 아니 근 여기서 좀 인지 겨울 되면 <laughs> 앞이 안보여져요 그서 밥먹기가 자주 안, 음 한국 안 와요. 뭐, 뭐 가셔서, 그 나. 요 뭐가 있어? 안와요? 밥먹기가 자주 안와요? 이제 사람들끼리는 약간 다른 나라랑 이렇게 비교를 한다면 우리가 저거 좀... 예, 예, 한 1년 넘었잖아요한까3만 <laughs> 다니는 게 아니라 티콜목도 다닌다고 하다가 다닌다고 지금. 티콜목뭐 있고 그 작은길. 아, 티콜이 예. 아니라 뒤, 뒷길도 이렇게 다녀봐요. 아, 이거뒷길 응. 아, 예. 그게 제일 지저분해. <laughs> <laughs> 예를들어서 어떻게 진절해요? Apa yang Malaysia tunjuk hari ini bukan sekadar strategi politik, tapi semangat bangsa yang tahu nilai harga diri. Dalam dunia yang penuh tekanan dan persaingan, Malaysia memilih jalan berprinsip. Jalan yang tak semua berani tempuh, dan kerana itulah dunia kini bukan lagi memandang rendah, tapi menaruh hormat. Malaysia kecil di peta, tapi besar di jiwa dunia. Kenapa satu dunia semuanya menyanjung Malaysia, membawa nama harum Malaysia? Nama baik Malaysia dikenal oleh dunia ini sebab pasal rakyatnya yang beradab kepada semuanya warga asing, tetamu semuanya dan kebiasaan-kebiasaan rakyat Malaysia ini sangat dikagumi dari luar negara dengan hal-hal positif yang segitu banyaknya di Malaysia kita patut mencontoh dengan hal-hal seperti ini ini bukan karena negara tapi karena Kerja keras, konsisten, dan komitmennya antara pemimpin Malaysia dan juga masyarakatnya bukan mengadu-ngadukan ataupun bukan membesarkan pasal problem-problem di negara. Kita tak pungkiri di setiap negara memang mesti ada problem-problem tersebut macam politik dan lain-lainnya. Untuk mengenal, untuk menangani hal tersebut, Malaysia bukan dipecahkan dengan emosional, tapi dipikirkan dengan matang-matang agar masyarakat dan pemimpinnya sama-sama nyaman. Dari sini kita banyak belajar dengan Malaysia. Apa pandangan orang mengenai hal ini? Coba tulis di kolom komentar dan berjumpa kembali di video yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.